Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, selamat menonton Wako Channel. Akhirnya tuan-tuan dan puan-puan, kita sudah tunggu pengeluaran khas KWSP dan tiba masanya kita boleh memohon sekarang juga. Ya, oleh kerana permintaan ramai, jadi di video kali ini saya akan tunjukkan cara memohon yang mudah untuk memohon pengeluaran khas KWSP yang maksimum boleh sampai ke RM10,000. Jom tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok langkah yang pertama di sini. Ya, langkah pertama senang saja. Tuan-tuan dan puan-puan, sila pergi layari pengeluaranhas.kwsp.gov.my dan pilih mohon sekarang. Jadi anda boleh pergi ke website pengeluaranhas.kwsp.gov.my dan pilih mohon sekarang. Dan kemudian anda akan sampai ke skrin yang kedua, iaitu isikan nombor MyCard ataupun MyPR dan nombor telefon bimbit anda. Okay, jadi pastikan nombor ini adalah tepat dan betul, right? Dan langkah ketiga adalah tekan teruskan dan sahkan identiti anda melalui pengesahan nombor OTP atau soalan keselamatan. Okay, jadi OTP akan hantar ke telefon bimbit anda dan anda perlu masukkan OTP itu. Okay. Langkah keempat, tentukan amount pilihan pengeluaran dan rujuk pada A atau B di sebelah kanan, tekan teruskan. Okay. Jika tuan-tuan dan puan-puan anda memohon RM10,000, anda tekan A lah. Kalau untuk lain-lain amount, anda boleh tekan B ya, dan anda boleh masukkan amount itu kemudian. Okay. Dan jika anda memilih RM10,000, anda boleh tekan A ya. Dan skrin ini akan memaparkan jumlah maksimum amount pilihan pengeluaran. Ya, ingat tuan-tuan dan puan-puan, ini tertakluk kepada akaun 2 dan akaun 1 anda. Okay. Dan langkah yang seterusnya, B, kalau anda pilih B, tetapkan amount pilihan pengeluaran anda dengan menaip amount pilihan. Okay. Jadi jika anda hendak mengeluarkan RM5,000, anda tapkan RM5,000. Okay, ya. Senang ya. Jom kita tengok langkah seterusnya. Langkah kelima, tekan teruskan. Jadi selepas anda memilih amount yang anda nak keluarkan daripada KWSP anda, anda tekan teruskan. Okay. Langkah keenam, lengkapkan maklumat pemohon, maklumat pembayaran dan gaji selidik. Tekan teruskan. Jadi ada maklumat yang kena dilengkapkan oleh pemohon dan di sini KWSP juga menyediakan beberapa dua soalan untuk gaji selidik mereka, iaitu permohonan pengeluaran khas kerana dia nak tanya buat gaji selidik atau pengeluaran khas akan membantu saya untuk apa. Okay, jadi ada beberapa jawapan yang tuan-tuan dan puan-puan boleh pilih ya. Okay, tekan teruskan. Dan langkah ketujuh, semak semula maklumat, klik pautan terma dan berakuan dan tandakan tanda sebelum tekan hantar. Jadi selesai. Senang ah. Jadi anda perlu tikkan kotak itu, tanda itu dan tanda saya bukan robot dan tekan hantar. Itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Jangan risau, cara dia senang. Kalau anda mempunyai soalan yang nak tanya, anda boleh call hotline pengeluaran khas iaitu 03-8922-4848. Saya ulangi, 03-8922-4848 ataupun boleh call pusat pengurusan perhubungan KWSP 03-8922-6000 ataupun melalui YouTube, Facebook KWSP Malaysia iaitu ataupun halaman web www.kwsp.gov.my. Ya, tuan dan puan-puan, semoga anda sudah faham langkah-langkah yang senang ini untuk memohon untuk kali ini, iaitu pengeluaran khas KWSP maksimum sebanyak RM10,000. Untuk ini, saya harap video ini anda dapat kongsi kepada rakan anda. Anda boleh sebarkan kepada sanak saudara anda dan rakan-rakan anda. Dan kita jumpa lagi pada video akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Wako Channel. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.